Hai korang. Penyanyi dan pelakon asal Singapura yang cukup dikenali dengan watak Zeti menerusi drama Sembilu. Tak lain tak bukan, the one and only HETTY SARLENE. Selepas 5 tahun bergelar isteri, lebih kurang sebulan lepas HETTY selamat melahirkan seorang bayi lelaki yang diberi nama Landon Alexander. Kena dengan nama, wajah Landon memang saling tak tumpah seperti bapa dia. Bak kata netizen, memang muka Mak Saleh. Beberapa hari lepas, HETTY ada upload gambar raya beliau sekeluarga. Dengan kehadiran si cilik tu, memang bertambah ceria dan berseri-seri betul gambar raya diorang. Yang comelnya, Alexander walaupun masih bayi, HETTY tetap sarungkan baju Melayu lengkap dengan sampin tau. Dekat IG HETTY, beliau memang kerap juga update foto terkini Alexander. Memang comel sungguh. Dekat ruang komen pun, ramai peminat HETTY yang jatuh hati dengan si cilik tu. Ramai juga yang berharap agar HETTY boleh selalu update tentang Alexander. Apa komen korang? Jangan lupa like, share dan juga subscribe, okay? Terima kasih.